Yohanes bab 3. Pada masa itu, ada seorang pemimpin Yahudi daripada golongan Farisi yang bernama Nikodemus. Dia mengunjungi Yesus pada suatu malam lalu berkata, "Rabi, kami tahu bahwa engkau guru yang datang daripada Allah. Tidak mungkin seseorang melakukan mukjizat seperti yang kau lakukan kecuali Allah menyertainya." Yesus menjawab, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kecuali seseorang dilahirkan semula, dia tidak dapat melihat kerajaan Allah." Nikodemus bertanya, "Bagaimana seorang dewasa mungkin dilahirkan semula? Tidak mungkin dia masuk semula ke rahim ibunya, lalu dilahirkan sekali lagi." Yesus menjawab, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kecuali seseorang dilahirkan daripada air dan Roh Kudus, dia tidak akan masuk ke dalam kerajaan Allah. Yang dilahirkan manusia ialah manusia, dan yang dilahirkan roh ialah roh. Janganlah heran akan kata-kataku bahwa kamu semua perlu dilahirkan semula. Angin bertiup semahunya. Kita mendengar bunyinya, tetapi tidak tahu dari mana datangnya dan kemana perginya. Demikianlah juga dengan orang yang dilahirkan oleh Roh Kudus." Nikodemus bertanya, "Bagaimana hal itu boleh berlaku?" Yesus menjawab, "Kamu pengajar bangsa Israel, dan kamu tidak mengetahui hal ini? Sesungguhnya aku berkata kepadamu, apa yang kami ketahui, itulah yang kami katakan. Dan apa yang telah kami lihat, itulah yang kami saksikan. Tetapi kamu tidak mahu menerimanya. Jika kamu tidak percaya ketika aku bercakap tentang hal-hal dunia, bagaimana mungkin kamu percaya sekiranya aku bercakap tentang hal-hal surga? Tiada seorang pun pernah naik ke surga, kecuali Anak Manusia yang turun dari surga. Sebagaimana ular diangkat oleh Musa di gurun, begitulah Anak Manusia akan diangkat supaya semua yang percaya kepadanya mendapat hidup yang kekal. Allah begitu mengasihi dunia sehingga menganugerahkan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan mendapat hidup kekal. Allah mengutus anaknya ke dunia bukan untuk menghakimi dunia, tetapi supaya melalui dia dunia ini diselamatkan. Sesiapa yang percaya kepadanya tidak dijatuhi hukuman. Sebaliknya, sesiapa yang tidak percaya sudah pun dijatuhi hukuman karena dia tidak percaya dalam nama Anak Tunggal Allah. Penghakiman berdasarkan hal ini. Cahaya sudah datang ke dunia, tetapi manusia lebih suka akan kegelapan karena mereka berbuat jahat. Orang yang berbuat jahat benci akan cahaya dan tidak mahu mendekatinya karena takut perbuatan jahatnya terdedah. Tetapi orang yang berbuat benar merapati cahaya, supaya jelas bahwa perbuatannya dilakukan melalui Allah." Selepas itu, Yesus dan murid-muridnya pergi ke wilayah Yudea. Yesus tinggal bersama mereka di sana dan membaptis orang. Yohanes pula membaptis di Ainon, tidak berapa jauh dari Salim, karena di situ ada banyak air. Orang datang kepadanya dan dia membaptis mereka. Pada masa itu, Yohanes belum lagi dimasukkan ke dalam penjara. Pada suatu hari, tercetus pertengkaran antara sebilangan murid Yohanes dengan seorang Yahudi tentang istiadat penyucian. Mereka pergi kepada Yohanes dan berkata, "Rabi, seorang yang bersama dengan engkau di seberang sungai Yordan dahulu, orang yang engkau tunjukkan kepada kami, dia membaptis orang dan semua orang pergi kepadanya." Yohanes menjawab, "Seseorang tidak mungkin menerima sesuatu kecuali diberi kepadanya dari surga. Kamu semua menjadi saksiku bahwa aku telah berkata, aku bukanlah Kristus, tetapi aku diutus sebelumnya. Yang mendapatkan pengantin perempuan ialah pengantin lelaki. Sahabat pengantin lelaki yang cuma menanti dan mendengarkan ketibaan pengantin lelaki berasa bahagia ketika mendengar suara pengantin lelaki. Demikian juga aku. Sekarang sempurnalah kebahagiaanku. Memang sewajarnya dia semakin utama dan aku semakin kecil. Dia yang datang dari atas adalah di atas segala-galanya. Orang yang berasal dari dunia datang dari dunia dan bercakap tentang hal-hal dunia. Tetapi dia yang datang dari surga adalah di atas segala-galanya. Dia menyampaikan apa yang dilihat dan didengarnya, tetapi tidak ada seorang pun yang menerima kesaksiannya.
Namun begitu, mereka yang menerima kesaksiannya mengaku bahwa Allah itu benar. Dia yang diutus oleh Allah menyampaikan firman Allah, karena Allah mengurniainya Roh Kudus sepenuhnya. Bapa kasih akan anaknya dan telah meletakkan segala-galanya di bawah kuasa anaknya. Sesiapa yang percaya kepada anak itu mendapat hidup yang kekal. Sesiapa yang tidak taat kepadanya tidak akan mendapat hidup yang kekal itu, dan kemurkaan Allah kekal ke atasnya. Yohanes bab 4. Ketika Yesus mengetahui orang Farisi telah mendengar berita bahwa dia mendapat dan membaptis lebih ramai murid berbanding dengan Yohanes, sebenarnya para murid Yesus yang membaptis bukan Yesus. Dia pun meninggalkan Yudea lalu pulang ke Galilea semula. Dalam perjalanannya itu, Yesus semestinya melalui Samaria. Di Samaria, Yesus sampai di Bandar Sikar, berdekatan dengan sebidang tanah yang dahulu diberikan oleh Yakub kepada anaknya Yusuf. Di situ ada sebuah perigi Yakub. Oleh sebab berasa letih setelah berjalan jauh, Yesus duduk berehat di tepi perigi itu. Waktu itu kira-kira jam ke-6. Kemudian datanglah seorang perempuan Samaria untuk menimba air. Lalu Yesus berkata kepadanya, Berilah aku minum. Murid-murid Yesus telah pergi ke bandar untuk membeli makanan. Perempuan Samaria itu menjawab, Bagaimana Tuan seorang Yahudi meminta minum daripadaku, seorang perempuan Samaria? orang Yahudi tidak berurusan dengan orang Samaria. Yesus menjawab, Kalaulah kamu mengetahui pemberian Allah dan siapakah dia yang berkata kepadamu, Berilah aku minum, tentulah kamu pula akan meminta daripadanya dan dia akan mengurniaimu air hidup. Perempuan itu berkata, Tuan tidak ada timba. Perigi ini sangat dalam. Bagaimana mungkin Tuan mendapatkan air hidup itu? Adakah Tuan lebih besar daripada moyang kami, Yakub, yang mewariskan perigi ini kepada kami? Dia, anak-anaknya, dan binatang ternakannya minum air dari perigi ini. Yesus berkata, Sesiapa yang minum air dari perigi ini akan dahaga semula. Tetapi sesiapa minum air yang kuberikan kepadanya nanti tidak akan dahaga lagi selama-lamanya. Air yang akan kuberikan itu akan menjadi mata air dalam dirinya dan memberinya hidup yang kekal. Perempuan itu berkata, Tuan, berikanlah air itu kepadaku, supaya aku tidak dahaga lagi, dan tidak perlu lagi datang ke perigi ini mengambil air. Yesus menjawab, Pergilah dahulu, bawa suamimu kemari. Perempuan itu berkata, Aku tidak ada suami. Yesus pun berkata, Memang benar engkau tidak ada suami sekarang. Kamu telah berkawin 5 kali. Lelaki yang tinggal denganmu sekarang bukan suamimu. Benarlah katamu itu. Perempuan itu berkata, Tahulah aku sekarang, Tuan ini seorang nabi. Nenek moyang kami menyembah Allah di gunung ini, tetapi bangsa Tuan berkata, tempat orang menyembah Allah hanya di Yerusalem. Yesus berkata, Hai perempuan, percayalah, akan sampai saatnya kamu menyembah Bapa bukan lagi di gunung ini atau di Yerusalem. Kamu menyembah apa yang tidak kamu kenal. Sebaliknya, kami menyembah apa yang kami kenal karena penyelamatan datang daripada orang Yahudi. Akan sampai saatnya, malah sudah pun sampai, penyembah sejati akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran, karena Bapa menghendaki penyembah yang sedemikian. Allah itu roh, maka orang yang menyembah Dia harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. perempuan itu berkata, Aku tahu Mesias yang disebut Kristus akan datang. Apabila dia datang, dia akan memberitahu kami segala-galanya. Yesus berkata kepada perempuan itu, Akulah Dia yang sekarang bercakap denganmu. pada ketika itu, para murid Yesus pulang ke situ. Mereka heran melihat Yesus bercakap dengan seorang perempuan, tetapi seorang pun tidak bertanya kepada perempuan itu, "Apa hajatmu?" atau kepada Yesus, "Mengapa engkau bercakap dengan perempuan ini?" Perempuan itu pun meninggalkan bekas airnya di situ, lalu pergi ke bandar memberitahu orang di sana apa yang telah berlaku. Perempuan itu berkata, Marilah lihat seorang yang menyebutkan kepadaku segala yang telah kulakukan. Mungkinkah orang itu Kristus? Dengan demikian,
Orang di bandar pun pergi mendapatkan Yesus. Sementara itu, para murid Yesus menggesanya. Rabi, makanlah. Yesus menjawab. Aku ada makanan yang tidak kamu ketahui. Lalu para murid Yesus tertanya-tanya sesama sendiri. Adakah sesiapa datang membawakannya makanan tadi? Yesus berkata, Makananku itu melaksanakan kehendak Dia yang mengutusku dan menyelesaikan pekerjaannya. Bukankah kamu berkata, 4 bulan lagi barulah tiba musim menuai? Tetapi aku berkata kepadamu, lihatlah ladang yang sudah menguning, sedia untuk dituai. Orang yang menuai akan menerima upah dan mendapat hasil untuk hidup kekal. Dengan demikian, penyemai benih dan penuai akan bergembira bersama-sama. Dalam hal ini benarlah pepatah, ada yang menyemai, ada pula yang menuai. Aku menyuruhmu menuai ladang yang bukan hasil usahamu. Orang lain yang mengerjakannya, kamu yang mendapat hasilnya. Pada masa itu, ramai orang Samaria percaya kepada Yesus setelah mendengar perempuan itu berkata, Dia menyebutkan kepadaku segala yang telah kulakukan. Oleh yang demikian, ketika orang Samaria datang menemui Yesus, mereka mengajaknya tinggal bersama mereka. Yesus pun tinggal di situ selama 2 hari. Lebih ramai lagi orang yang percaya kepada Yesus karena kata-katanya. Mereka berkata kepada perempuan itu, Sekarang kami percaya bukanlah kerana kata-katamu, tetapi kerana kami telah mendengar kata-katanya sendiri dan kami tahu Dialah Kristus penyelamat dunia. Selepas tinggal 2 hari di Samaria, Yesus ke Galilea pula. Karena Yesus sendiri bersaksi bahwa seorang nabi tidak mendapat penghormatan di negerinya sendiri. Setibanya di Galilea, orang Galilea menyambutnya. Mereka telah melihat segala yang dilakukannya di Yerusalem pada masa perayaan Paskah dahulu. Pada ketika itu, mereka juga berada di sana. Selepas itu, Yesus pulang ke Kana di Galilea, yaitu tempat Dia mengubah air menjadi air anggur. Seorang pegawai kerajaan di situ mempunyai anak lelaki yang sedang sakit di Kapernaum. Apabila pegawai itu mendengar tentang kedatangan Yesus ke Galilea dari Yudea, dia pun pergi berjumpa dengan Yesus. Dia meminta Yesus datang ke Kapernaum untuk menyembuhkan anaknya yang sakit tenat dan hampir maut. Tetapi Yesus berkata, Kalau kamu semua tidak melihat mukjizat dan hal-hal luar biasa, tidaklah kamu percaya. Pegawai itu merayu, Tuan, datanglah segera sebelum anakku mati. Yesus pun berkata, Pergilah, anakmu akan sembuh. Pegawai itu percaya akan kata-kata Yesus lalu pergi. Dalam perjalanannya ke rumah, hambanya datang memberitahu bahwa anaknya itu telah sembuh. Apabila pegawai itu bertanya bila anaknya mula pulih, mereka menjawab, Kemarin, pada jam ke-7, dia tidak demam lagi. Bapa anak itu teringat bahwa pada waktu itulah Yesus telah berkata, Anakmu akan sembuh. Dengan demikian, pegawai itu dan seluruh keluarganya percaya kepada Yesus. Itulah mukjizat Yesus yang kedua dilakukannya di Galilea setelah tiba di situ dari Yudea.